keyboard ni. Nanti kau pergi kat setting ni. Kau ke bawah. Kat controller ni. Ha ni. Kau pergi kat ni. Calibrate controller stick. Tekan A. Ha ni, nanti kat sini kau tekan. Ha, kau test. Okey tak? Kalau dia tak okey, nanti dia akan gerak macam ni. Sini, sini ke? Sini ke? Sini ke? Ha, kalau sini okey, okey lah. Bila ini kat tengah. Okey. Kalau dah okey tu, kau tekan je back. Kalau tak, try lagi. Tekan yang belah sini pula. Try yang belah sini pula. Okey, sini okey tak? Ya, okey tak? Ha, sini. Macam ni okey. Okey. Okey sini okey. Ha. Kalau dah okey, tekan je back. Tekan back. Dah, itu saja. Terima kasih.